Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Saya Ustaz Haji Jafri bin Abu Bakar Mahmudi ingin mengajak sidang penonton sekalian untuk mendapatkan buku susunan yang saya susun Salih Al-Sahamat terbitan Galeri Ilmu Sdn Berhad. Ada dua buku yang mudah-mudahan menjadi manfaat kepada tuan-tuan. Yang pertamanya Amalan Mengangkat Darjat, yang saya susun amalan-amalan daripada bangun tidur sampai tidur balik. Saya susun dalam bentuk jadual supaya mudah untuk tuan-tuan refer. Jadi subhanallah, siapkan dalam bentuk yang kecil supaya tuan-tuan boleh bawa ke mana saja, masukkan ke dalam beg, dan setiap kali lepas sembahyang, setiap kali tuan-tuan bangun daripada tidur, tidur balik di tempat kerja dan sebagainya, hanya perlu rujuk kepada jadual yang telah saya sediakan. Mudah-mudahan insya-Allah mudah untuk kita melakukan amalan-amalan itu dan istiqamah kita melakukan apabila telah terjadual. Dan di hujung sana pula ada bahagian yang tuan-tuan boleh tick amal-amal yang kita lakukan sepanjang hari Salih Al-Sahamat. Dan bonus dalam kitab buku tersebut, saya ijazahkan kepada tuan-tuan amalan yang disebut sebagai wirid Rabbani, satu amalan zikir yang saya ambil pada guru saya, dan untuk mudah-mudahan menjadi manfaat zikir kepada tuan-tuan yang tuan-tuan boleh bawa bekal nanti di yaumul qiyamah mudah-mudahan. Yang keduanya, Hidup Dalam Sunnah, buku yang saya susun amalan-amalan Rasulullah SAW daripada Rasulullah bangun tidur sampai tidur balik, pakaiannya, percakapan perwatakan Nabi SAW bersama dengan isteri dan kawan-kawannya sebagainya, macam cara makan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, cara berjalan Nabi, keluar masuk rumah dan sebagainya. Sallallahu Alaihi Wasallam, panduan sepanjang hari dalam kehidupan berdasarkan kepada sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan Sallallahu Alaihi Wasallam, kita menjadi orang yang menzahirkan kecintaan kita kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dengan kita melakukan perkara-perkara yang terkait dengan apa yang ditunjukkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan tuan-tuan boleh dapatkan maklumat-maklumat berikut dalam kitab buku yang namanya Sallallahu Alaihi Wasallam, Hidup Dalam Sunnah Nabi SAW. Dapatkan di pasaran terbitan dan edaran Galeri Ilmu Sdn Berhad. Mudah-mudahan menjadi manfaat kepada kita. Aqul qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.